And Malaysia punya style basically simple majority. 100 orang ni kan, siapa dapat 51 dia menang lah. Tak kira lah orang lain dapat berapa. Kalau di Mesir tu, Malaysia jangan kira, jangan belum tentu lagi you dapat ni kan. Ha. Kalau ni, kalau di Indonesia pun sama, dia kena tunggu result. Ha? Proportionate representation orang lain kena tengok berapa kan. Dalam konteks Malaysia ni dia panggil winner takes all punya type. Siapa menang dia semua dapat lah. Daripada Prime Minister kepada kepada ahli majlis, semua dia dapat lah. Ya. Ha. Kalau sini tak semestinya, siapa kalah pun represented. Ha. Kalau di Indonesia, di semua di tempat-tempat, even di US pun represented. Ha. Di Malaysia kita panggil single winner. Ha. Kalau tempat lain, macam Tunisia dan Mesir, multiple winner. Macam mana pula? Mungkin ramai-ramai winner ni, macam mana pula? Ha. Nak pilih macam mana? Ha. Ha. Nanti itu topik lain, tak boleh minat. Ha. Malaysia ni very much partisan politics. Ha. Side without Tajimat, eh? Even Chinese. Kalau DAP nak raise one issue, isu-isu Chinese, Chinese AMCA tak boleh sokong. Walaupun isu-isu untuk kepentingan China, sebab dia partisan. Sana pembangkang, sini government, tak boleh. Sama juga orang Melayu. Katalah one party nak sebut pasal berkat ke, pasal gejala gereja ke, one party nak sebut tak boleh. Orang sini tak boleh sokong sebab kena keras parti. Kalau uni sebab sana, masalah, eh? Partisan politik. Walaupun isu kepentingan bersama, kan? Mana ada pernah orang PAS sokong UMNO untuk kepentingan Melayu, likewise orang UMNO sokong PAS dalam Dewan sebab masalah, kan? Sebab ditentukan oleh parti yang lain. That's Malaysia punya karakteristik, kan? Big elements of gerrymandering. Nah, ini satu lagi terminologi saya perkenalkan malam. Di Manchester, dua topik ni very popular. Westminster and gerrymandering. Saya duk follow adik-adik punya Facebook tu, ramai pergi research. Ha, you all pun kan nak research bolehlah sambil-sambil tu daripada duk go Facebook saja-saja tu research benda-benda yang ada makna, ada signifikan, ada relate to us sikit. Lepas ni saya nak buat experiment sikit. Malaysia punya politik basically characterized by the urban rural divide. Kan? Dia panggil urban rural punya punya ni kan. Gerrymandering, saya nak buat contoh sikit. Malam ni saya nak buat eksperimen sikit kan, pasal gerrymandering. I was looking few four non-Malays tadi. Tak apa. Can I get you down? Boleh nak meet 12 people. Kan? Since tak ada non-Malays, I need one non-Malay, 3 ladies. Boleh? 3. Boleh volunteer 3 ladies? Ha? Plus 8 guys. Boleh tak? Ha, quick one. Kita buat eksperimen sikit. Kam. Boleh. Nampak? Depan. Boleh. Amin. Boleh dia. Ini 8 guys. And 3 girls. Boleh tak? 3 ladies. Boleh? Ha? Boleh. Kam. Kita nak bagi gaji sikit. Kam. Boleh. Main. Boleh? Boleh tak? Okay, kam. 3 girls. Boleh? Ada 4 ni. Okey,
Saya nak buat eksperimen malam ni, nak bagi contoh one thing that you need to know, Westminster and gerrymandering at the same time malam ni, so that you get clear perspective, just like interesting lecture. Now, suppose this 12 orang is a country of 12 people. This country of 12 people ada 3 representation, 3 parliamentarian nak pilih daripada 12, ya? Yeah? Okay, basic rule is, saya ada 4 cara bagaimana nak pilih this representation. And I can tell you, if I can play around with the system to my advantage. Okay, first rule is basically, each of you group into 4. Make sure, okay, gini, sebab kita tak ada, sebab ada 12 group of 4, 3 groups, ya. 3 groups, ya. 3 groups, okay. Okay, 3 groups. Okay, sebab saya nak qualify ni, sebab apa? The result is the ladies being a minority, ya? Yeah? 4, ya? Boleh? What I'm trying to show kat sini basically dua significant. The reason saya nak highlight minorities, I like minorities. The ladies being a minority, ha? Huh? One lady, two lady. Wei Hong, and okay. Sebagai minority. Within the system, kan cara nombor satu nak pilih. Oi, nak mana ni? Kau nak ke mana ni? Equal number in a group, ya. Yeah? So by right, basically kalau kita undi, kan? Tak payah. First group, kan? By right, the majority will win out. Three to one, betul kan? Ha? Second group, likewise, sama. 3-1. iPhone punya tu. Third group. Draw 2-2, eh, roughly half-half lah, yeah. So basically, by rule, majority will win seat number 1, the majority group will win seat number 2, ini pun tercabut dia dengan kepala tu. Yeah, so now, basically, conclusion, majority will rule lah, basically, yeah. The other lesson is that, the minority will be marginalized, tak ada siapa kisah pun minority group within the group, and lost in the votes, yeah. But ini baru 4-1, yeah. Now, saya nak buat cara Tunisia. Cara Tunisia ni dipanggil party listnya sistem. Party list sistem basically, dia will represent kalau saya group balik, okay, all the minority in a group together. Okay, you, eh, Agus, together, okay, together, okay, together, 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 party list, proportionate representation. And that's what you need to know. I want to give you a highlight sikit, nak bagi minat sikit. Bagaimana sistem Indonesia, kali,